Assalamualaikum, Tiga Thoughts, Fawaz here. Hari ni aku ramai sikit, aku dah ada mic baru. Nampak ni? As everybody has a story to tell. Ini Cik Sema. Ini Han. Wan Han. Okay. Okay, walaupun lelaki dia ada di belakang kamera, nampak aku declare siap-siap. Tapi ini aku nak tanya dia, sebab lelaki dia memang gila main Lego. Sampai sekarang bisnes pun jual Lego. Yes, Alhamdulillah. Sampai sekarang mencari rezeki menggunakan Lego. Dan juga YouTuber. Jangan lupa subscribe Brick Matrix. Nanti aku letak link kat bawah. Alright. Okay, ni Han. Han ke Han? Han. Okay, Han. Guna macam Korea lah sikit. Han. Han. Arisayo. Okay, apa okay nak tanya ni? Okay, Han. Okay. Sebagai isteri kepada penggemar Lego lah, nak tanya pahit manis bersama bersama orang yang penggemar Lego. Ada tak macam tanya tu terang lah. Pernah tak macam instead of dia beli kau cincin tapi dia beli Lego? Okay, sebenarnya macam gitu tu taklah sampai tahap macam tu kan. Okay, dia okay lagi lah. Cumanya dia ni memang bila main Lego ni memang dia tak tengok dah sekeliling. Dia memang akan tengok Lego tu sampai habis. Kalau kata set besar tu memang sampai berhari-hari lah. Berhari-hari dia tak kisah. Dia sebab dia punya passion dia buat Lego memang sangat tinggi lah. So apa dalam apa yang moment yang macam kau kena sangat-sangat macam tolerate lah bila dia layan Lego ni? Ada tak moment yang macam kau kena sabar je lah? Moment tu bila dekat shopping complex. Ataupun dekat Lego store. Yang tu memang kena sabar sangat-sangat. Pasal dia ni dia macam allergic sikit tengok Lego. Bila tengok Lego ni dia macam hyper. Dia akan hyper. Lepas tu dia akan macam buatlah perangai-perangai dia. Yang kena kena sabar je. So in a way kau tak risau lah. Tak risau lah. Kadang-kadang setengah lelaki pergi shopping mall dia tengok awet lain. Lagi kau tengok Lego. Yang tu lega. Nampak? Aku backup lelaki dia. Lelaki dia gelak-gelak gembira dia kat belakang. Lelaki dia muka bangga tu. Ni sebab depan kamera. Gitu. Okay. Alright, lampu. Okay. Lighting baik. Alright. Lighting. Lighting baik. Betul. Ingat dilimpahi Nur hari ni. Okay. Macam okay, pernah tak macam kau bila dia berlayan Lego tu 2-3 pagi, memang kau tunggulah. Kau memang layan dia sampai 2-3 pagi pun kau tidur sebelah dia buat Lego. Yang tu memang tak lah. Ya. Aku ingat dia teman. Memang tak lah. Mio je lah dia nak main kan. Takkan nak ngadap sekali. Memang tak lah. Cerita dia. So macam sekarang bila dia expand dia punya hobi tu kepada bisnes kan. So macam mana sebagai as a wife kau support dia punya bisnes tu lah? At first tu memang lah macam memang tak minat. Sebenarnya saya memang tak minat langsung. Pegang Lego pun starting umur 29 tahun. Lepas tu bila dah dia macam nak start business guna Lego as business. So kita pun nak tak nak kena support jugalah. Han nak jual tudung, lelaki nak jual Lego. Gitu. Contoh. Jadi kita nak tak nak support lah. Tapi akhirnya macam Alhamdulillah lah boleh. Sebab saya background finance. So as orang kata apa, support jugalah dari segi finance untuk business tu sendiri. It's a good combination lah kan. Alhamdulillah lah. Turn out to be like that. Macam tu. Okay. Boleh lelaki-lelaki luar kat sana ada hobi pelik-pelik, kahwin dengan orang finance. Tiba-tiba kau promo budak finance kan. Okay. Siapa orang finance kat sini? Tak ada. Okay. Okay. Maybe ada last lah. Maybe kalau apa advice ataupun something yang Han boleh bagi tahu kepada isteri-isteri kat luar sana yang husband dia ada obsession pada anything lah, hobi Lego ke motor ke, is there anything yang Han boleh share? Okay, untuk husband. Oh, untuk husband dulu. Aku rasa dia macam luah perasaan kat husband ni. Okay, tak apa. Untuk husband-husband yang mana ada hobi yang pelik-pelik ni.
Okay, fine, you boleh continue. Apa ni, cuma janganlah lupa juga orang rumah tu eh. Dia ambil candi ni pasal ke lelaki dia. And then untuk wife pula. Kan, kita kan? Kan? Tak apa, belum kahwin kan? Nanti, tak lama lagi. Tak apa, insyaAllah. Okay, siap. Untuk wife pula yang ada husband yang apa, ada hobi yang menarik ni, jadi kalau boleh support lah setakat mana yang anda boleh. Apa ni, sebab apa-apa pun memang you all akan jumpa tiap-tiap hari kan. So support, so dua-dua pihak pun happy. Because at the end of the day, macam selalu ustaz pun kata, kena tak pada suami. And then orang kata, yelah biasalah perjalanan naik dan turun. Tapi bila wife support husband tu, keberkatan tu lagi besar. Amin. Aku tiba-tiba jadi ustaz petang ni. Kan. Jadi renung-renungkan, selamat beramal. Alright, peace out. Jangan lupa subscribe. Subscribe Thinking and Thought. Subscribe Brick Matrix. Alright, nanti aku letak link kat bawah. Siapa-siapa nak komen, nak nombor Brick Matrix, nanti aku boleh roger. Korang komen je kat bawah. Peace out. Assalamualaikum.